Ini talak gue. Gue tinggi. Talak. Talak. Or ini beri kat ke sini. Beri kat mana talak? Ini ek talak sama kaya ni. Eh, daro nar kin. Jadi ni toy. Talak ekdom. Pulsa kan itu. Pensi kibab. Ini perut talak lagi sih. Sangati. Tala. Nah, amar tu bujur cek lihat ada ni gue cuma beri rakit. Kian kan apa elu re? Lexi ki, serius kah kan amper tu itu di sini. Mana dah kita kono matu tu dia ekbar hari ni. Eri ni kare. Uda itu ke tu siapa ni? Re Allah re. Boleh deh ye lagi sih. Kakak, kambing berdau, kambing tu kambing mana tu lagi? Kambing mana ente mana sih? Negeri ente mana ente? Tunggu lagi break. Ini zaman ni terkual lah lagu mana itu? Ini sudah kandir ya, sana Abdullah sana atau Shahrobiya kau sana? Mota muti. Mama lagi kau sana? Ini salah gua. Gua dua. Iya. Salah. Talak. Or ini beri kat ke sini. Beri kat mana talak? Ini mana? Ini ek talak sama kaya ni. Iya. Ini tinggi tu upor lagi sih. Mari tiga talak lagi sih. Ek talak rosi dia. Mari tar shop gulur nuru ko ek sistem. Ek. Ini cycle tu apa kau itu? Ek talak tu dua itu tiga. Shop gulur tu apa dia ek sih? আর একটা অ্যাসিস্ট্যান্ট কিভাবে ওরে এভাবে নিয়ে মজার একটা কাহিনী করে লাইফে যত সব মুরগি ব্যাপারে মুরগি তো পালক দেখা যায় হ্যাঁ এটা হচ্ছে বর্তমান ডিজিটাল বাংলাদেশের আই পজিশন এটা বুদ্ধি ভালো